Hi guys, okay, kuih raya kali ni Erina buat cheese ball Oreo. Simple je buat dia, tak payahkan mixer and oven. Okay, jom kita start. Kita perlukan Oreo, cheese, white chocolate and dark chocolate. Okay, Oreo kita blender dulu. Sebelum tu patah-patahkan dulu. Okay, dah siap blender. Letak 2 sudu besar cheese. Alamak, macam susah pula pakai sendok. Okay, pakai tangan je. Sebelum tu kena cuci tangan dulu lah ya. Okay. Okay, bila dah sebati macam tu, then kita bulat-bulatkan lah. Kalau dia belum sebati, tambah lagi cheese. Okay, then kita masukkan dalam peti sejuk 20 minit. Okay, nak bulat-bulatkan ni agak lambat sikit lah. Tapi kalau korang kat kampung, ramai saudara mara ke, suruhlah diorang tolong. Okay, now kita double boil white chocolate and dark chocolate. Okay, lepas tu rollkan je. Dia nampak je manis Oreo cheese ball ni, tapi dia tak manis pun. Rasa dia just nice je sebab guna dark chocolate kan. Raya Oreo cheese ball done. Selamat mencuba.